Pengerusi Barisan Nasional BN Perak, Datuk Seri Sarani Muhammad menafikan penggabungan BN dan Pakatan Harapan PH dalam kerajaan campuran kerana BN terdesak mahukan jawatan Menteri Besar. Sarani berkata BN Perak sudah bersedia menjadi pembangkang kerana 9 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN yang dimenanginya bukan dominan. Beliau berkata bukan BN yang hendak jawatan Menteri Besar, sebaliknya kedudukan itu ditawarkan oleh PH jika bersetuju dengan kerajaan campuran Perak di antara BN dan PH. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas istiadat mengangkat sumpah sebagai Menteri Besar Perak ke-15 yang berlangsung di Istana Iskandariah di Kuala Kangsar pada Isnin. Beliau berkata demikian selepas ditanya kenyataan sesetengah pihak yang mendakwa BN memilih PH berbanding Perikatan Nasional PN kerana hendakkan jawatan Menteri Besar. Sarani berkata BN Perak menerima tawaran PH berhubung jawatan Menteri Besar berbanding dari Perikatan Nasional PN yang tidak sempat mengadakan pertemuan empat mata bagi berunding serta diberikan sebarang peranan.